Kak Mia, Zel, hai, kata. Alah, dia menyorok. Malulah pula dia. Hai, Anif. Anif, we have same hair. Anif, see, our hair same. Alah, mana dia? Alamak, tiga-tiga. Oh. Wah, Anip. Anip, can you sing a song? Sing Babatok song, one song. Baba black sheep, have you any wool? Okay, sing one song. Babatok jadi Baba black sheep jadi Babatok. Cepatlah, Anip. Ataupun nyanyi lagu Humpty Dumpty sat on the wall. Lagi? Apa? Babatok pun tak ingat dah lagu tu. Mana Alina ni? Alina pun tak nak nyanyi. Masa ikat rakam, kau pun nak itu ke bawah. Nak orang. Tak ada ke orang, eh? Cakaplah. Tengok aja. Alina, Yaya, Zel cakap.